Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanakala inmalana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim Rabbi syahli sadri wa yasirli amri wa hlul oqdatan min lisani yafqahu qawli Rabbi srahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair amma ba'd Para penonton yang dikasihi sekalian tamanya marilah sama-sama kita mengaturkan rasa syukur yang tak terhingga kepada Allah di atas nikmat di mana Allah masih lagi mengurniakan umur dalam kehidupan kita ini sehingga pada saat ini kita di, diberi peluang oleh Allah untuk kita sama-sama menambahkan sedikit bekalan dalam kehidupan kita ini. Para penonton dan sahabat-sahabat sekalian, saya percaya di saat ini ramai di kalangan kita sedang berhadapan dengan warna-warna kehidupan. Orang di kalangan kita tak ada orang yang tidak melalui saat warna-warna yang dilalui dalam kehidupannya. Ada yang sedang dalam hidupnya dalam keadaan yang sakit, ada di kalangan kita yang masih lagi diuji dengan ujian bebanan hutang yang banyak. Kadang-kadang dalam hidup kita ini kita berhadapan dengan dalam hidup kita ni kita boleh bangun, kita boleh berjalan, kemudian ada di kalangan kita saat ini ceria dalam kehidupan mereka. Tuan-tuan tahu tak, semua dalam kehidupan kita ni ada ketika mana kita jatuh, lemah dan kemudian kita sedar dan kita bangun kembali. Hidup kita ni diibaratkan seperti roda dalam kehidupan kita yang berpusing ada masa kita berada di bawah dan ada masa kita berada di atas perjalanan hidup kita ni kita lalui sesana demikian pada diri kita begitulah hidup kita ni tanpa semua tu hidup kita kosong tanpa warna dipanggil kalaulah Allah jadikan dalam hidup kita ni dalam keadaan yang tak ada apa-apa pada diri kita kemudian tak rasa apa-apa maknanya tak tak seronok dia jadi kosong je pada diri kita tapi ada ketika di saat mana kita ni di atas kadang-kadang kita berada di bawah kadang-kadang kita sihat kadang-kadang kita sakit kadang-kadang kita dalam keadaan yang segar kadang-kadang kita dalam keadaan yang kita lemah dan lesu ni suasana yang kita lalui boleh jadi kita akan tanya mengapa kehidupan kita seperti itu ramai di kalangan kita akan tanya Mengapa kita jadi begitu? Adakan di kalangan kita, kadang-kadang kita rasa mood kita ni lain je rasa. Ceria meria je pada diri kita. Ada di satu saat di kalangan kita ni, hidup kita ni, dalam keadaan rasa bosan, rasa kita ni bangun-bangun tidur, rasa penat, tak bermaya. Kita tengok dalam suasana yang demikian. Kemudian dalam hidup kita ni, Allah jadikan dalam hidup kita ni kenapa? Begitu pada diri kita. Jawabnya kerana Allah dia nak memperkenalkan diri dia kepada kita. Itu ha, tu bahasa yang mudahnya untuk kita nak fahami. Ba kenapa Allah jadikan demikian pada kita? Nak suruh kita ni berkenalan ataupun Allah nak suruh kita sentiasa dekat dekat dengan Allah. Dekat-dekat dengan Allah ni satu keadaan yang yang biasa mesti terjadi dalam kehidupan kita demikian. Kejayaan dan juga kegagalan, kebaikan dan juga keburukan, kemewahan dan juga kemiskinan serta kesihatan dan juga kesakitan itu pada hakikatnya adalah cara Allah memperkenalkan dirinya kepada kita di pada kita sebagai hamba-Nya. Allah jadikan demikian. Allah dia nak perkenalkan diri dia kepada uh, memperkenalkan dirinya kepada kita, Allah jadikan kehidupan kita begitu. Suasana yang berlaku dalam kehidupan kita saya ingin kongsi sebuah kalimah yang disebut oleh Ibn Atta'illah Al-Iskandari. Dalam dalam kitab dia, ketika mana Allah mengurniakan pada diri kamu satu perkara, Allah SWT kurniakan pada kita, bermaksud Allah Taala memberikan ke, kepada kamu kebaikan untuk diri kamu. Ini katanya Atta'illah Al-Iskandari. Dalam kitab hikam dia, dia sebut demikian. Ketika mana Allah memberikan pada diri kamu satu perkara, tak kira lah Allah bagi pada kita ni Dalam hidup kita ni sihat Ataupun Allah bagi pada kita ni sakit Ataupun Allah bagi Maksud apa Allah bagi demikian Allah nak memberikan kepada kamu Kebaikan untuk diri kamu juga Bila Allah nak bagi Allah bagi pada kita satu perkara tu Dia akan balik pada kita Sakit Baik untuk diri kita Kemudian sihat Baik untuk diri kita Maknanya untuk dia bagi pada kita Kadang-kadang satu benda yang Allah larang ataupun Allah tegah terjadinya pada diri kamu itu menunjukkan kekuasaan Allah ke atas diri kamu Ini ha, ni cara kadang-kadang Allah larang kita jangan minum arak misal contoh tujuan apa Allah buat demikian itu kebaikan untuk diri kita juga bukannya untuk Allah tak kita kena faham demikian bila Allah larang tegah jangan judi misal contohnya Allah tegah pada kita ni Jangan kita berzina. Semua kebaikan kebaikan itu kembali ke atas diri kita sendiri. Itu cara Allah nak tunjuk kekuasaan Allah ke atas diri kamu. Katanya Atta'illah Iskandari disebut demikian. Cara Allah Ta'ala tunjukkan kehebatannya pada diri kita. Semua perkara yang terjadi tersebut. Merupakan satu cara Allah nak memperkenalkan dia kepada kamu. Allah bila dia nak perkenalkan dia kepada kita. Allah bagi pada kita ni bermacam-macam keadaan ada orang yang kalau kita perhatikan dia nak sihat nak sihat tiba-tiba Allah tak bagi dia sihat itu pun kebaikan untuk dia dengan tujuan apa dia Allah nak suruh kamu kenal Allah dalam hidup kamu selagi mana kamu tak kenal Allah kamu tak akan sihat dalam hidup kamu. Had demikian ada orang kita ni dia nak duit banyak duit banyak dia nak harta banyak kan. Cuba kita tengok orang yang yang hadir seminar bagaimana menjadi jutawan. Orang ramai orang datang Ha, tapi di waktu sebut yang datang tu jadi jutawan semua ke? Tak. Allah tak jadikan semua jadi jutawan. Yang jutawan yang mengancur seminar tu. Yang jadi demikian. Kenapa dia? Dia berjaya menarik ramai mana orang datang. Untuk jadi jutawan. Padahal yang nak sebutnya gambaran. Pada diri kita ni. Dalam hidup kita ni. Allah dia nak suruh kita ni. Kenal kita dengan Allah SWT. Nak kamu nak jadi kaya. Aku yang bagi. Kamu nak jadi sihat aku yang bagi. Kamu nak nak jadi dalam keadaan diri kamu ni, kamu ni pengaruh yang ramai, aku yang bagi. Segala benda yang ada pada diri kamu, aku yang kurniakan katanya Allah. Allah dia nak perkenalkan diri dia cara demikian. Satu cara untuk kamu mengenali Allah dengan cara demikian. Allah dia nak memperkenalkan kita ni dengan cara demikian. Allah tunjuk yang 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 boleh dan Allah tunjuk benda yang tak boleh dalam hidup kita ni. Ini satu cara. Allah larang kita jangan kita tinggal solat. Allah larang kita jangan kita buka aurat. Semua tu dengan tujuan apa? Tujuan nak memperkenalkan. Allah nak memperkenalkan pada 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 kita cara Allah Subhanahu Wa Taala itu. Itu satu cara Allah Taala nak tunjukkan kelemah lembutan dia kepada kamu itu sendiri. Kita kena faham dalam hidup kita ni Allah dia nak tunjuk lemah lembut dia dengan cara demikian pada diri seseorang. Para alim ulama menegaskan bahawa setiap ujian sama ada kesenangan ataupun musibah merupakan satu ta'aruf ataupun perkenalan daripada Allah Taala di mana setiap kali dia menguji seseorang hamba tersebut bermaksud dia memperkenalkan dirinya kepada hambanya di samping menilai bagaimana hamba tersebut memperkenalkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala pula. Tuan-tuan kena ingat ya, dalam hidup kita ni bila Allah Subhanahu Wa Taala jadikan ujian pada diri kita, ujian pada diri kita, Allah nak suruh itu satu cara Allah nak memperkenalkan dia kepada kita. Dan bila kita kena ujian, di saat mana kita kena ujian dalam hidup kita Allah dia nak tengok bagaimana kita pula nak memperkenalkan diri kita kepada Allah. Ah ha, tu cara dalam kehidupan kita demikian. Ni benda yang kita tak boleh lari daripada Allah. Hidup kita ni semua kita kena kembali kepada Allah. Bila kita kena kembali kepada Allah dalam hidup kita segala benda yang kita buat ni Allah dia nak perkenalkan diri dia, Allah jadikan begini, Allah jadikan begini. Bila Allah jadikan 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 begini pada kita, mulut kita ni akan sebut Allah, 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 Allah. Ha, kita akan sebut Allahu Akbar. Anta ha, kagum demikian. Allah, kita takjubnya, hebatnya ataupun kita sedihnya ataupun kita sesaknya dada, segala benda yang bila berlaku demikian, kita akan sebut Allah, masya-Allah, Allahu Akbar. Kita akan mula sebut alhamdulillah, subhanallah. Mulut kita ni tak terhenti. Bila bila Allah memperkenalkan diri dia pada kita melalui ujian-ujian yang Allah jadikan dalam kehidupan seseorang. Tuan-tuan, ha, tuan-tuan senyum saja. Bila tuan-tuan kena dengan suatu perkara sama ada baik ataupun buruk dalam hidup kita, senyum. Senyum je pada kita. Kita rasa Alhamdulillah Allah sedang memperkenalkan dia kepada diri kita. Manakala Allah, bila Allah perkenalkan dia kepada diri kita, kita pula sebagai hamba ni kena tunjuk macam mana sikap kita dalam kita nak memperkenalkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ni pula bila bila dalam keadaan yang kita ni dalam keadaan sebegini kehidupan kita, kita nak tunjuk pada Allah, ya Allah aku dapat keluarga macam ni, aku dapat kehidupan macam ni. Segala benda yang kita dapat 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 ni dalam hidup kita ni, aku sebenarnya ya Allah nak nak tunjuk benda yang aku dapat ni kepada kamu ya Allah dalam hidup. Ha, sebab tu dalam hidup kita tak perlu jadi riak. Tak perlu nak menunjuk-nunjuk pada orang. Tetapi jadilah diri kita untuk mendapatkan kerajaan Allah. Dalam diri kita ni kan segala benda yang kita buat kita tak payah kata saya nak suruh jiran saya kata saya ni pemurah dermawan tak perlu. Jangan sakit hati dengan orang. Jangan terikut-ikut dengan dengan kehidupan orang tetapi jadikanlah diri kita ni seorang yang sentiasa nak tunjuk kepada Allah segala benda biar Allah sedang menunjuk pada kita yang dia tu siapa manakala kita pula kena tunjuk di kita ni kepada Allah bukan kita nak menunjuk pada orang baru tak sakit hati baru tak terbeban jiwa kita katakanlah kita jadi seorang seorang ibu kepada anak menantu kita misal contohnya kita bukan nak tunjuk pada anak menantu kita tapi kita nak buat ni kerana Allah tak kisah anak menantu kita nak sebut apa pun ataupun kita jadi menantu orang kita bukan nak tunjuk pada mak mertua bukan kita nak tunjuk kepada adik-beradik ipar dua kita tapi kita nak tunjuk pada Allah dalam hidup kita tu sikap yang mesti ada pada diri kita barulah kita tak terbeban dengan orang tinggalkan orang maksudnya jangan peduli terhadap kata-kata orang wala yakhafu nalawmatalim Jangan kamu takut dengan kata-kata orang yang mencela kamu. Orang yang mengejek kamu. Orang yang menuduh kamu. Kamu tak peduli. Orang yang tulis dalam Facebook tentang diri kamu. Kamu tak peduli. Yang penting dalam hidup kamu, kamu dengan Allah bagaimana? Ha, ni, ni hebatnya orang mukmin. Orang mukmin hidup dia dalam keadaan yang dia yakin sungguh. Aku ni, aku kena hidup yang yang pentingnya Allah yang memandang aku. Bukan aku penting pada orang yang memandang aku dalam kehidupan kita. Baru kita rasa tenang hidup. Hidup kita ni, kita tak usah pedulilah dengan orang kata. Tetapi kita kena jaga apa yang Allah kata pada diri kita. Apa apa kata Allah kepada diri kita. Biar kita dengar daripada melekat-melekat Allah. Melekat-melekat Allah, bila Allah SWT menyayangi kita, dia akan sebut pada melekat-melekat. Wahai, wahai melekat aku, sesungguhnya aku mencintai di kalangan hamba-hamba ini. Maka kamu cintailah hamba-hamba ini. Jangan sampai pengkat Allah Subhanahu Wa Taala sebut kepada kita, Wahai malaikat aku, wahai penduduk-penduduk langit, bumi, sesungguhnya aku benci kepada makhluk ini. Bila aku benci, kamu semua hendaklah membenci kepada makhluk yang aku benci ini sendiri. Cara Allah memperkenalkan dirinya. Mengapa Allah memperkenalkan dirinya kepada hambanya? Dalam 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 kitab Falyafrahu ni, Tuan-tuan boleh dapatkan kitab ni lah. Saya dah sebut banyak kali dah dalam kitab ni. Uh, saya tulis dan saya karang balik kitab ini. Nak suruh kita ni rasa hidup kita ni gembira je pada diri kita. فليفرحو. Maka bergembira lah pada diri kita ni. Yang diterbitkan oleh karya bestari. Uh, yang dikara, uh, diterbitkan oleh karya bestari. Tuan-tuan boleh dapatkan. Dalam kitab ni saya, saya sebut. Mengapa Allah memperkenalkan dirinya kepada hamba ni? Jadi kita akan tanya kenapa Allah nak memperkenalkan dirinya kepada hamba Allah memperkenalkan ketentuan-tentuan ketentuan dia dia kepada hamba ini berdasar kepada beberapa perkara supaya hamba-Nya itu dapat mengetahui sifat-sifat Allah yang Maha Mulia. kenapa Allah nak memperkenalkan diri dia kepada kita? Nak suruh hamba ni mengenali Allah. Bila dah kenal Allah, kita akan memuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjadikan keutamaan dalam kehidupan kita. Bagaimana Allah jadikan? Allah jadikan kesenangan datang daripada Allah. Bukan kehebatan manusia. Yang pertama, kita kena ingat ya. Yang kita senang ni, senang dalam hidup kita, bahagia dalam hidup kita ni, bukan datang daripada hebatnya kita. Bukannya pandainya kita susun keluarga kita. Tak. Tapi daripada anugerah Allah. An anugerah Allah yang kurniakan pada kita. Kita kena faham perkara demikian. Kita ni, Bagaimanapun kita ada harta benda, bagaimanapun kita ni sihat, bagaimanapun kita ada segala-galanya, tetapi kalau Allah kata kamu tak bahagia, kamu tak bahagia. Tak bahagia dalam hidup. Antu kita kena faham demikian pada diri kita. Kerana kebahagiaan ini bukan terletak kepada ukuran besarnya rumah, mewahnya kenderaan, banyaknya harta. Kaya ni bukan diukur dengan cara demikian. Kaya ni diukur bila bila anugerah Allah itu sampai pada kita. Allah kurniakan pada kita Ada orang yang rumah dia sempit Tapi dia bahagia Ramai mana orang yang kenderaan dia tak mewah Anak-anak dia penuh dalam kereta 12 orang dalam kereta kancil Misal contohnya Sibuk melambai orang tepi jalan Mak ayah senyum je dalam kereta Ini nak gambarkan ukuran kebahagiaan ini Bukan datang daripada yang disebut dengan Kemewahan, kekayaan dan segala-gala Tak, Allah tak bagi ke kebahagiaan itu datang daripada itu tetapi caya dan cayalah dalam hidup kita ni bahagia itu datang daripada anugerah Allah. Bila Allah memperkenalkan diri dia, Allah bagi pada diri kita. Ha, yang demikian. Kadang-kadang Allah kurniakan pada kita satu kebaikan dan ataupun dan kesenangan. Itu tanda Allah menginginkan kita mengenalinya. Bila Allah bagi pada kita, katakanlah kita makan sedap. Sedapnya kita sebut. Bila kita makan, Sedap tu, kita jangan ingat sedap tu kerana tukang masak. Jangan. Tapi kita kena sebut apa dia? Alhamdulillah. Karena di saat mana sedapnya itu, siapa yang bagi nikmat sedap ini? Siapa yang bagi pada diri kita demikian? Allah. Allah yang kurniakan pada kita nikmat ini. Lalu mulut kita ni kita sebut, Allahu Akbar, sedapnya alhamdulillah. Allah bagi nikmat ini. Nikmat makan daging wagyu, misalnya contoh Contohnya, nikmat waktu mana kita tidur di atas tilam yang paling empuk yang kita rasa demikian. Nikmat di saat mana kita mendengar uh, deruan uh, der, uh, bunyi-bunyian air yang mengalir. Kita rasa nikmatnya, sedapnya, bunyian-bunyian yang demikian. Saat tersebut, Allah nak buat apa dia? Sebenarnya, Allah nak, nak suruh kita apa dia? Allah sedang memperkenalkan diri dia kepada kita. Celiklah mata kita. Jangan kita nampak segala benda yang nikmat-nikmat yang kita dapat ini, saat satu benda yang kita dapat nikmat kesenangan ini, hasil daripada usaha kita, tidak. Bukan daripada usaha kita. Tetapi sebenarnya apa dia? Anugerah Allah. Di saat mana Allah sedang memperkenalkan dirinya kepada kita. Berhati-hati para penonton, sahabat-sahabat sekalian. Kalau-kalau kita tak tak kenal Allah. Dapat nikmat tapi kita tak kenal Allah. Kita pejam mata. Kita tak nampak Allah saat yang demikian. Maksudnya, kita tidak letak Allah jadi keutamaan pada kita. Kerana kita rasa, aku ni dapat nikmat ni kerana aku. Bukan kerana Allah. Dalam diri kita, di saat itu kita sedang diistidrajkan oleh Allah. Hati-hati kita. Jangan sampai kita diistidrajkan oleh Allah. Itu tanda Allah sedang menginginkan kita mengenali Allah SWT. Bila Allah bagi saat, kadang-kadang kan kita tengok anak-anak kita membesarkan sonok kita alhamdulillah Mulut kita sebut demikian kenapa Allah anugerahkan anak-anak kita sihat keluarga kita bahagia kehidupan kita rasa tenang dan rasa aman dalam hidup kita ni cara Allah memperkenalkan diri dia kepada kita kerana kebaikan itu adalah hadiah daripada Allah ah ha, ni Allah yang memberi hadiah kepada kita kebaikan yang dapat dalam hidup kita ni Allah Allah yang bagi ni hidup balik pagi ni ni kan Semalam kita dah mati, kan? Semalam kita dah mati. Kemudian hari ni kita hidup kembali. Mulut kita sebut apa dia? Alhamdulillah. Alladhi ahyana. Segala puji bagi Allah yang menghidupkan kembali aku. Ba'dama amatana. Setelah mana semalam aku mati dah, ya Allah. Wa ilaihin nushur. Dan kepada kamu aku akan kembali, ya Allah. Mulut kita, kita akan sebut demikian. Segala perkara yang ada pada kita... Yang mana perkara tersebut adalah kebaikan kita kena kena ingat bahawa ia datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Cuba pandang suami kita, cuba pandang isteri kita, cuba pandang anak-anak kita. Cuba tengok segala benda sekeliling tubuh badan kita. Pandang pakaian kita, pandang kepada peria nikmat yang ada pada kita hari ini. Semua ni adalah anugerah Allah. Hadiah Allah kepada kita. Kita kalau kita fikir seorang-seorang kan, tak terfikir kita saya sebut banyak kali pada diri saya lah terutamanya saya saya tengok diri saya kalau kita fikir seorang-seorang aku tak mungkin jadi macam ni aku tak mungkin diikuti orang sebegi, orang ramai sebegini pada diri kita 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 rasa satu ketika dahulu tapi Alhamdulillah Allah bagi Allah anugerahkan dalam hidup nikmat-nikmat yang kita yang kita duduk menung seorang-seorang Ya Allah pemurahnya kamu Ya Allah Ha, ni cara Allah nak memperkenalkan dia kepada diri kita ini. Sebagaimana yang dituturkan oleh masyarakat kita, yang baik itu datang daripada Allah, yang buruk datang pada, daripada kelemahan diri kita sendiri. Kan? Sering kali kita kita ulang, yang baik-baik itu semua yang Allah bagi. Yang buruk yang terjadi dalam hidup kita, kerana kita lah yang lemah. Tak pandai mensyukuri. Sebab itulah Allah jadikan keburukan itu kena pada diri kita. Dalam hidup kita ni, Kenapa kita jadi macam kenapa kita tak dapat benda yang baik? Benda yang baik patut kita dapat kerana kelemahan diri. Bukan bukan Allah tak bagi, Allah buka dah peluang untuk dapatkan benda demikian, tapi kita tak berusaha. Tenaga kita banyak mana orang kita habiskan begitu saja. Kita banyak kita guna tenaga kita 10% je. 10% je tenaga kita untuk dapat meraih sesuatu tersebut. Selebihnya 90% lagi pada diri kita ni banyak kita bazirkan begitu banyak kita sia-siakan orang kita cuba tengok dia ada tanah ada tapi dia ada bercucuk tanam tanah dia tak dia tak tak bercucuk tanam dia biar bersemak samun saja dia ada kudrat ada tapi kenapa dia tak bersihkan kawasan halaman rumah dia kenapa dia tak bersih sendiri dia malas kelemahan diri sendiri kelemahan diri yang, bu yang buruk ni datang daripada kelemahan diri kelemahan diri dalam nak berfikir panjang. Yang malas-malas, dia ambil pendekatan. Dia nak suruh jadi banyak duit. Dia, dia meda dadah. Dia, dia, apa dia, dia buat benda yang dilarang oleh Allah. Padahal, yang baik itu Allah buka jauh lebih banyak daripada yang buruk. Tapi, dia pilih yang buruk juga. Maknanya apa dia? Yang buruk itu datang kelemahan daripada kelemahan diri masing-masing. Yang baik yang Allah bagi dalam hidup kita ni, yang Allah kurniakan pada kita ni, banyak yang Allah bagi tapi sayang yang banyak tadi kita tak nampak yang buruk itulah yang sering kali ketnya dalam keadaan yang buruk itulah sering kali kita terdedah untuk kita lakukan dalam hidup kita. Ha cuba renung-renunglah pada pagi-pagi yang baik sebegini hari-hari minggu sebegini para penonton sahabat-sahabat duduk dalam keadaan yang di rumah masing-masing ini cuba kita fikir betul-betul aku ni kalau aku buat kerja jauh lebih banyak lagi. Cuba tengok orang lain datang daripada negara China datang daripada Bangladesh, datang daripada Indonesia, datang daripada merata tempat datang, ambil hasil, buat kerja sikit, akhirnya mereka hidup dalam keadaan senang. Mewah dalam hidup mereka. Kenapa mereka buat demikian? Kerana usaha dan anugerah Allah yang Allah bagi pada mereka. Manakala kita, banyak mana kita bazirkan. Banyak mana kita biarkan pada diri kita. Kudrak kita, kita habis. Lepak, kemudian borak kosong. Kemudian cakap benda-benda yang tak ada manfaat. Habis masa kita begitu saja dalam kehidupan kita tanpa usaha-usaha yang baik yang perlu kita lakukan. Allah mahu memberikan kebaikan pada hamba-Nya. Dia kurniakan pada kita perkara-perkara yang baik dalam hidup kita. Allah nak bagi benda-benda uh, nak uh, nak jadikan kita ni kenal dia, Allah bagi yang baik-baik pada kita. Itu adalah salah satu caranya bagi kita nampak bahawa yang baik ini sumbernya datang daripada Allah. Tak boleh dia kita makan. Bila kita nampak yang baik-baik je -baik dalam hidup kita yang kita dapat ni datang daripada mana? Datang daripada Allah, Allah kurniakan. Kita ada pasangan hidup, syukur alhamdulillah. Aku ada pasangan hidup. Buat apa kita nak melayan syaitan yang sering kali merosakkan dalam kekeluargaan kita, menimbulkan pertelingkahan tak berkesudahan? Untung apa kita berkelahi di antara isteri kita dan kita ataupun kita berkelahi dengan suami kita dengan kita? Untung apa kita Padahal kita suami isteri lah. Katakanlah suami isteri yang bertengkar, Berkelahi masa muka. Seorang tidur ke atas. Seorang lagi tidur ke bawah. Untuk apa dalam kekeluargaan yang demikian? Ada di kalangan suami isteri yang tak bertegur siapa. Dengan orang lain dia boleh bercakap. Dan kejap-kejap telefon. Kejap-kejap telefon. Dengan orang lain boleh bercakap. Dengan isteri dia dia tak boleh bercakap. Dengan suami dia dia tak bercakap. Dengan nak sebutnya dengan kadang-kadang tak bertegur siapa. Untung siapa? Siapa yang untung dalam rumah tangga ni? Syaitan yang sedang sorak. Bagus, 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 bagus. Katanya syaitan. Kamu kelahi lagi lah. Rumah tangga. Lagi lama kamu tak cakap, lagi banyak dosa kamu dapat. Lagi lagi senang kamu kalau kamu mati di saat mana kamu tak cakap suami isteri ni, senang kamu masuk dalam neraka Allah SWT. Hmm, mutuskan silaturahim di kalangan kamu. Lepas tu menyesal tak sudah lah. Dalam hidup kita. Ramai mana orang kita ni begitu dalam hidup dia. Melayan nafsu melayan syaitan sehingga kan dia dia tak nampak kebaikan yang Allah kurniakan bila dia tak nampak kebaikan yang Allah kurniakan pada diri dia menyebabkan diri dia ni melayan keadaan-keadaan yang sebegitu dan akhirnya tidak memberi kebaikan padanya tetapi mendatangkan keburukan dalam kehidupan kekeluargaannya masyarakat demikian juga masyarakat kita berkelahi lama mana dah berkelahi pas dengan amno berkelahi sebelum daripada ni yang ni berkelahi pula. Di antara dengan uh, MN dengan apa dia? PH. Dengan Pakatan Rakyat dan juga dengan Perikatan Nasional. Berkelahi di kalangan kita. Berkelahi. Siapa yang untung? Musuh Islam. Yang yang seronok dengan pertelingkahan yang tak berkesudahan dia panggil. Ha, minta maaf nak sebut. Kena sebut jugalah. Nak suruh orang kita ni kembali balik dalam keadaan bersatu padu. Di kalangan orang Islam. Kita ni berkelahi. Saling tuding menuding, tuduh menuduh. Cukup-cukup lah. Yang tuduh menuduh tu bawa ke mahkamah dan selesaikan di mahkamah. Manakala kita yang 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 kita yang tak yang tak terlibat tersebut tak payahlah kita nak mainkan peranan untuk perkelahian yang berpanjangan di kalangan kita ini sendiri. Hmm. Allah mahu memberikan kebaikan dengan cara demikian. Dia kurniakan pada kita perkara-perkara yang baik dalam hidup kita. Itu adalah salah satu cara ha, cara Cara nak bagi kita nampak bahawa yang baik ini sumbernya datang daripada Allah Ta'ala. Bukannya datang daripada kehebatan kita. Yang baik-baik ini bukan datang daripada kehebatan kita, tak. Tapi Allah yang kurniakan. Allah yang bagi pada kita demikian. Ha, ini kita kena nampak Allah, biar nampak Allah. Bukan datang daripada kelebihan yang ada pada diri kita. Ataupun datang daripada kekuatan yang ada pada diri kita sendiri, tak. Tetapi, tetapi Allah Ta'ala menganugerahkan kepada kita. Kebaikan ini hasil daripada Allah ingin memperkenalkan dirinya kepada diri kita. Ha. Allah dia nak memperkenalkan diri dia kepada kita. Allah bagi kebaikan. Allah bagi kebaikan. Bagi, bagi, bagi. Nak suruh mulut kamu suruh. Alhamdulillah. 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 Tak berhenti-berhenti dalam hidup kita. Alhamdulillah. Ya Allah aku dapat nikmat ini. Alhamdulillah. Ya Allah aku aku kamu bagi begini aku kamu bagi begini kalau nak kira alhamdulillah alhamdulillah tengok muka kita ni jangan kita rasa kenapa lah jerawat ni naik kenapa lah kita ni muka kita ni sengit kenapa lah kita rasa demikian tak cuba tengok orang lain Allah jadikan jauh lebih teruk daripada kita tapi teruk-teruk mereka mereka bersyukur pada Allah yang menyebabkan mereka kenal Allah jauh lebih baik mereka di, di, dibandingkan dengan kita dia mahu memperkenalkan dirinya kepada hambanya yang mendapat kesenangan tersebut dengan dengan sifat jamalnya, sifat kecantikan dan keindahannya di mana hamba-hambanya akan dapati pada keadaan tersebut bahawa mereka mempunyai Tuhan yang maha pemurah lagi maha mulia. Allahu Akbar. Tengok buah-buah kelapa kan. Tengok buah-buah kelapa yang tumbuh di di tepi-tepi rumah kita tu. Kita tengok air. Macam mana kelapa tu ada air ke atas. Tak ada pai air, tiba-tiba ada air ke atas. Tengok buah durian. Durian tu, kita tengok buah durian tu, kita rasa, Allahu Akbar, sedapnya. Macam-macam rasa. Ambil eh, buah durian, buah durian. Tapi, ni ada musangking, ada kucing tidur, ada durian tembaga, ada durian duri tajam. Macam-macam du gaya. Makan, rasa berbeza-beza. Buah durian, tapi rasa berbeza-beza. Tengok cara Allah jadikan. Dalam hidup kita ni kita tengok Allah nak memperkenalkan diri dia pada kita sehingga kan kita terkejut. Terkejut sungguh. Buah rambutan. Tapi beza-beza rasa. Ada rambutan rambutan anak sekolah, ada rambutan kampung, ada rambutan telan, ada rambutan beza-beza buah. Satu buah tapi Allah jadikan beza-beza. Nak suruh apa dia? Kamu kamu kenal Allah dalam hidup kamu. Jangan kamu ni jauh daripada Allah Subhanahuwataala tunjukkan kecantikan Allah pada kita tersebut. Bahawa mereka punya Tuhan yang maha pemurah lagi maha mulia. Adapun kita yang menerima kesenangan pula, hendaklah memperkenalkan diri kita sebagai hamba-hamba yang syukur. Ha, kita ni, ajar pada diri kita ni, didik diri kita ni, bersyukur sepanjang masa. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Jangan kita ni kufur kepada Allah, jangan. Dan balas balik, Bersyukur, cara bersyukur macam mana? Salat. Cara kita bersyukur macam mana? Tutup aurat. Cara kita bersyukur macam mana? Dalam hidup kita, keluarkan zakat. Ni cara kita bersyukur, dipanggil. Bila kita ni tak solat, bila kita tak tutup aurat, bila kita lawan syariat dalam hidup kita, tanda kita sedang mengkufuri nikmat Allah. Allah bagi, bagi, bagi pada kita. Bagi tahu pada orang yang tak tutup aurat tersebut. Wahai orang perempuan yang mendedahkan aurat kalian berjalan di saat mana kalian terbuka aurat kalian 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 sedang melawan Allah kalian sedang nak bagi tahu ada Allah tengok ya Allah aku sedang dalam keadaan sebegini kenapa kamu tak turunkan bala pada aku kan aku dalam keadaan sebegini kenapa kamu tak jadikan begini pada aku Dia jadi demikian Maksudnya, kamu ni kufur kepada nikmat yang Allah bagi pada diri kamu jangan begitu pada diri kita Naklah nya balas balik dengan syukur. Syukur macam mana? Tutup aurat. Syukur macam mana? Kita buat jamuan, kita bagi makan pada kawan-kawan kita. Syukur macam mana? Pada diri kita bersedekah dalam hidup kita. Tanda kita bersyukur. Syukur, Alhamdulillah. Allah bagi pada aku, dapat gaji penuh. Orang lain dapat gaji separuh. Yang dapat gaji separuh, syukur, Alhamdulillah. Ada juga gaji separuh. Orang lain tak ada langsung gaji. Ada orang lain tak dipandang langsung. Ha, ini nak sebutnya gambaran bagaimana kesyukuran kerana dalam keadaan kesenangan, kesyukuran merupakan pintu-pintu untuk meningkatkan darjatnya di sisi Allah. Siapa yang mulut dia tak berhenti sebut Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Kalian akan rasa nikmat. Nikmat lagi banyak, lagi banyak Allah bagi pada kita. Allah janji demikian kan? Lain syakartum la azidannakum. Kalau kamu syukur, aku tambah pada kamu. La azidannakum. Tapi Allah sebut wala in kafartum. Tapi kalau kamu kufur, Aku nak bagi tahu gini, aku tak tarik pun. Tapi aku nak bagi tahu pada kamu, in azabi lasyadid. Azab aku ni amat pedih yang akan berlaku dalam hidup kamu. Syukur kita. Jangan berkelahi rumah tangga. Jangan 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 biarkan rumah tangga kita dimasuki oleh syaitan. Jangan biarkan demikian. Pesan, jangan cucuk-cucuk orang. Jangan kita hina orang. Jangan. Bila kita hina orang, menandakan kita hina terhadap pemberian Allah kepada dia. Jangan begitu, kita hina pemberian Allah. Kita kita hina orang kan, kita sebut orang tu begitu, begitu, begitu. Waktu mana kita sebut orang tu begitu, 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 kita menghina yang yang Allah subhanahu wa ta'ala bagi pada dia. Tapi kalau kita sebut begitu, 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 tiba-tiba tak ada pada orang tersebut begitu, kita sedang membuat fitnah pada dia. Jangan begitulah dalam hidup kita. Hidup kita ni cuba kita pandang diri kita. Ajar pada diri kita ni. Alhamdulillah aku. Allah bagi pada aku nikmat ni sebegini banyaknya dalam hidup. Alhamdulillah tengok anak-anak kita membesar. Alhamdulillah anak kita sihat. Allah jadikan demikian. Kita pandang pada kehidupan kita ni kita rasa banyaknya Allah bagi pada diri kita. Nikmatnya yang Allah kurniakan pada kita. Jangan kita ukur dengan orang lain pula. Kadang-kadang orang kita ni suka dia mengukur dengan orang lain. Tengok orang lain, tengok rumah orang lain, tengok ha, um, orang lain, tengok keluarga orang lain, tengok suami orang lain, jauh lebih romantik daripada suami kita. Kita rasa demikian. Semua ni kekarutan yang tak perlu kita lakukan dalam hidup kita. Orang lain tu keluarga orang. Keluarga orang, bukan keluarga kita. Keluarga kita, keluarga kita lah. Dan hidup kita, Allah bagi untuk sesuai dengan keluarga kita. Jangan kita banding-bandingkan. Bagi tahu pada orang, suami orang tu romantiklah dengan isteri dia. Kejap-kejap beli bunga, kejap-kejap beli bunga. Suami kita ni bawa balik plastik merah je setiap hari. Misal contohnya, bunga pun tak ada, dia bawa balik. Jangan. Jangan. Jangan begitu. Mulut kita ni sebut Alhamdulillah. Paling-paling tidak dia bawa balik plastik juga. Dia panggil demikian. Dan dalam hidup kita ni, jangan sampai kita ni kufur terhadap apa yang Allah telah kurniakan. Demikian juga seorang suami. Kalau mana melihat kekurangan yang ada pada isteri dia. Jangan dia peleke-pelekekan kekurangan isteri dia. Jangan. Jangan suka dia nak mengecilkan kekurangan yang ada pada isteri dia. Bahkan dia kena dia, yang kurang tadi dia kena dia kena tambah untuk menyempurnakan kekurangan tadi. Mana, selain daripada itu dia mesti baiki dan mesti dibina kembali. Dialah menjadi kekuatan dalam rumah tangga tadi. Bukan dia pelekeh dan dia menjatuhkan isteri dia di kalayak awal ramai. Di kalangan adik-beradik dia. Yang menyebabkan isteri dia ni hilang air muka. Di saat mana keluarga suami yang sedemikian rupa. Jangan demikian. Syukur pada Allah. Alhamdulillah. Aku ada isteri yang Allah kurniakan pada dia aku. Kita pula tengok anak-anak kita demikian. Jangan jangan perkecil-kecil anak-anak kita. Bahkan kita rasa bangga. Alhamdulillah. Allah kurniakan dalam rumah tangga saya begini. Dalam kehidupan saya begini. Ni, ni dipanggil apa dia? Di saat mana kita Allah memperkenalkan dirinya kepada kita kita memperkenalkan diri dan keluarga kita kepada Allah Subhanahu wa taala pula. Kita hendaklah sentiasa ingat bahawa setiap nikmat tersebut datang daripada Allah taala. Janganlah kita lupa diri dengan menyangka bahawa kitalah sebenar yang menyebabkan kesenangan tersebut. Jangan. Hmm. Kerana idea kita lah rumah kita jadi cantik macam ni. Kerana bijak kita lah yang menyebabkan kita susun begini. Kerana ia merupakan sikap biadab di hadapan Allah Ta'ala kita juga dianugerahkan nikmat kesenangan hendaklah berterima kasih kepada Allah ha, segala benda yang Allah bagi pada kita ni belajar untuk sebut alhamdulillah ya Allah aku aku dapat nikmat sebegini ya Allah sebut sepanjang masa pada diri kita ni syukur yang tak berhenti bila kita syukur syaitan tak boleh masuk dalam tubuh badan kita tetapi kalau kita kufur lebih mudah syaitan masuk lagi mudah syaitan masuk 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 dalam tubuh badan kita. Bila kita ni sebut alhamdulillah je manja. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Segala benda dalam hidup kita ni alhamdulillah. Bila kita sebut alhamdulillah tu, tu tertutup terus ruang-ruang syaitan yang masuk dalam rumah tangga, dalam keluarga kita dan dalam masyarakat kita ni sini. Ha. Kita juga perlulah mengingatkan diri kita bahawa boleh jadi nikmat yang Allah berikan pada kita merupakan satu istidraj Ha, boleh jadi juga Nikmat yang kita dapat ni Satu istidraj daripada Allah ha, Yang menyebabkan kita ni terjauh daripada Allah Supaya kita sentiasa Meminta ampun daripada Allah Dan bersikap merendah diri Di hadapan Allah SWT Merendah diri Kita di hadapan Allah SWT Bila seorang hamba itu berterima kasih Maka Allah akan meningkatkan darjat Akan menaikkan lagi darjat Dan kedudukan di sisinya Siapa-siapa yang sentiasa dalam hidup dia sebut Alhamdulillah, Alhamdulillah ataupun dia syukur-syukur, lagi naik, lagi naik, lagi naik, lagi naik. Dengan kedudukan dia di sisi Allah Subhanahu SWT. Di samping menambah lagi kenikmatan, kenikmatan yang telah telah pun diperolehi dalam hidup dia. Tuan-tuan ha, akan rasa demikian. Tunggu lah. Tuan-tuan sentiasa cuba belajar untuk Alhamdulillah dahulu. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Syukur dulu. Sebulan yang akan datang, tuan-tuan akan dapati nikmat yang tuan-tuan dapat jauh lebih baik daripada nikmat yang kita kecapi hari ini. Ha, ini nak sebutnya, sebulan, kadang-kadang tak sampai sebulan. Dua, tiga hari pun Allah bagi keajaiban-keajaiban daripada kesyukuran. Ya Allah, kurniakan pada diri kita ini sendiri. Kemudian yang kedua, bila ditimpa musibah, bermuhasabahlah diri. Kalau kita ditimpa dengan ujian dalam hidup, dalam hidup ni, Maka bermuhasabahlah diri Di waktu mana kita kena sesuatu perkara Kadang-kadang Bila Allah Ta'ala uh, Timpulkan ujian berbentuk musibah Ataupun kesusahan ke atas manusia Seperti berlaku kematian Di kalangan kita Ataupun kehilangan Ataupun kemiskinan Kesakitan dan lain-lain lagi Dalam bentuk kesusahan Adalah kerana Allah Ta'ala Mahu memperkenalkan dirinya Dengan sifat jalalnya Sifat keagungannya agung di mana pada ketika itu hamba-hambanya akan mendapati bahawa Allah Taala Maha berkuasa dan hanya kepada dialah tempat kita mengadu segala masalah kerana hanya dialah yang Maha membantu dan sebaik-baik penolong. Tadi kan kadang-kadang kita ni taklah sentiasa hidup dalam keadaan senang je manjang lalu mulut kita syukur alhamdulillah alhamdulillah manjang. Tetapi ada masa yang kita diuji dengan susah. Waktu mana kita diuji dengan susah Mulut kita sebut inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Mulut kita sebut masya Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Mulut kita sebut demikian. Dan dalam dalam mulut dalam hati dalam bibir kita ni segala tubuh kita sebut la haula wala quwwata illa billahil al aliyil azim. La haula wala quwwata illa billahil al aliyil azim. Sentiasa pada diri kita demikian. Kena ujian je pada diri kita balik semula pada Allah. Hasbiyallah Wa ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir. Muluk kita sebut demikian. Dalam keadaan ini, seorang hamba yang jujur dalam umbudiah dia, pengabdian dia kepada Allah akan memperkenalkan dirinya kepada Allah Taala sebagai seorang hambanya yang sabar. Maka ketika diuji dengan musibah, seorang hamba dapat meningkatkan darjat di sisi Allah dengan kesabarannya. Di mana setiap kali di mana dia bersabar dalam ujian tersebut maka setingkat demi setingkat darjatnya semakin meningkat di sisi Allah di samping mendapat keredaan Allah dan juga dengan izin Allah SWT bila kena ujian dan musibah benda apa yang paling bernilai sabar sabar dalam hidup kena ujian dia belajarlah untuk menjadi sabar kembali pada Allah mulut kita ni sabar ataupun kita bertahan dengan ujian tadi di samping itu juga seorang hamba yang diuji dengan musibah perlulah belajar untuk redha lepas pada sabar dan kita redha ha ni cara Allah nak memperkenalkan diri dia pada kita dia Allah uji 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 pada kita bila kena ujian-ujian kita sabar bertahan tahan tahan dan kita redha tak apa tak apa macam seorang seorang anak yang di atas dukungan ibu dia kan Waktu mana di atas dukungan ibu dia Tengok belajar macam mana ibu yang redha. Anak dia kadang-kadang pukul muka ibu. Kadang-kadang tarik baju ibu. Kadang-kadang tarik kain tudung ibu. Kadang-kadang buang air atas ibu. Sabar je ibu tersebut. Reda je dengan apa yang dilakukan oleh anak dia. Ada, ada dalam hidup dia seorang ibu ni bila anak dia mengelupur, menangis. Dia akan ambil anak dia campak. Tak ada demikian. Jadilah kita seorang ibu yang tabah kan. Hidup kita ni menjadi orang yang tabah. Tak apalah. Sekejap je sekejap je pada diri kita ni kalau kena yang macam ni ni kita boleh bertahan ni boleh bertahan kita sebut nikmat sampai bila kita merasa nikmat ibu ni rasa nikmat bila kala mana anak dah membesar anak dah diberi akal ilmu yang baik kejap-kejap datang cium kita kejap-kejap datang cium ibu dia tak berhenti-henti cium maafkan saya ibu saya pernah berkasar dengan ibu dahulu maafkan saya ibu saya pernah membuang air di atas ibu dahulu maafkan saya ibu anak yang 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 dia diberi kebaikan dalam hidup dia kita pun rasa seronok segala kepenatan kita dalam mendidik dan membesar dia sewaktu mana dia kecil dahulu hilang begitu saja dalam hidup kita kita akan rasa alhamdulillah ya Allah kam kurniakan pada aku anak yang hebat aku dapat anak yang soleh dan solehah kita rasa demikian demikian kita dengan Allah bila kita dengan Allah, tabah dan sabarlah. Di atas setiap ujian yang Allah jadikan pada diri kita. Bila Allah jadikan ujian pada kita ni, kita akan dapat ni'mat yang besar. Setelah bila? Setelah mana kita mengadap di hadapan Allah nanti. Sekejap je lagi, tak lama pun dalam hidup kita. Dunia ni sementara je. Tak, ada orang boleh menafikan kematian akan berjumpa di hadapannya. Walaupun dia sekufur mana pun. Walaupun dia sekapir mana pun dia tetap mengakui bahawa kematian akan berlaku dalam kehidupan. Ha, dia kena mengakui demikian. Tak ada orang yang yang dalam hidup dia dia kata dalam dalam hidup dia dia aku tak akan mati sampai bila-bila. Membohong. -bila. Firaun sejahat mana pun Firaun dia akan mati. Manakala Haman, Qarun, sejahat mana pun sekejap mana pun akhirnya mampus juga. Demikianlah dengan kehidupan kita. Bila kita mati di sana di sebalik kematian itu kita akan dapati keindahan yang besar yang Allah sediakan pada kita setelah mana kita ni bertahan dan bertahan dengan ujian-ujian yang Allah jadikan dalam kehidupan kita. Hamba yang diuji dengan musibah juga perlulah sentiasa merenung diri sendiri. Bila kita diuji dengan ujian-ujian ini, -ujian cuba tengok balik diri kita dan bermuhasabah kerana boleh jadi musibah tersebut merupakan natijah daripada dosa-dosa dan maksiat yang dikerjakan yang berlaku pada diri kita di samping bertaubat daripada sebarang kesilapan dan juga dosa ini inilah adab seorang hamba yang sentiasa merendahkan dirinya di hadapan Allah Subhanahu wa taala beradablah kepada Allah jangan sombong dalam diri kita mudah-mudahan Allah jadikan kebaikan berterusan dalam kehidupan kita dalam kita ni mendapat ujian-ujian dalam kehidupan kita supaya kita tidak hanyut dalam kehidupan kita insya-Allah dalam bab yang akan datang nanti kita akan cerita tentang indahnya kehidupan perkahwinan, insyaAllah. Mudah-mudahan Allah jadikan pada kita ni untuk kita rasa kegembiraan dalam kekeluargaan. Bagaimana indahnya hidup berkeluarga dalam Islam ini sendiri. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita dan Allah masukkan kita di kalangan hamba Allah yang salih. Aku lukau lihaza wa astaghfirullah alaihi wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين، ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين، ربنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، الحمد لله رب العالمين.